Hai semua, hari ni kami dari Set Suri Solusi Suri Anggun nak share 10 masalah ketika hamil trimester pertama. Jom kita tengok. Okey, pertama, masalah yang selalu mak-mak hadapi ialah morning sickness. Morning sickness ni biasanya berlaku daripada minggu ke-4 sehingga minggu ke-12. Biasanya bila morning sickness ni mak-mak akan rasa macam tak selera nak makan. Jadi apa yang patut mak-mak buat? Pertama, cuba konsum kuantiti yang sedikit tetapi kerap. Kedua, elakkan makanan yang berlemak, pedas dan berminyak. Yang ketiga, jika berlarutan, sila jumpa doktor. Okey, poin yang kedua pula iaitu pendarahan. Pendarahan ni biasanya berlaku kerana embrio sudah melekat ataupun menempel dekat rahim. Jadi darah tu akan keluar macam spotting. Dia macam tak terlalu banyak. Okey, masalah yang ketiga pula ialah kram atau kejang. Okey, kram ni biasanya dialami oleh ibu-ibu yang trimester pertama. Okey, rasa dia macam kita tengah period ataupun menstruasi. Dan cara untuk atasi dia, pertama, kita boleh mandi mandian hangat. Yang kedua, cuba relax dan berehat. Kerana ibu-ibu tengah trimester pertama sangat perlukan banyak rehat dan kena selalu relax. Okey, keputihan biasanya selalu semua wanita akan mengalami keputihan. Itu normal. Cuma jika ia berubah warna dan berbau lain atau sakit ketiga bersama, segeralah berjumpa doktor kerana kita takut ia berlaku infeksi. Okey, yang kelima ialah kenaikan berat badan. Tahukah ibu-ibu, berat badan yang disarankan ketika kita hamil ialah normal jika kita naik 1 hingga 2 kilo sebulan. Itu ialah normal. Biasanya kita kalau boleh trimester pertama, kita jagalah kita punya pemakanan supaya tidak naik terlalu banyak dan tidak turun terlalu banyak. Yang keenam adalah sembelit. Biasanya ibu-ibu di luar sana akan mengalami kesukaran untuk membuang air besar pada masa ni. Ini disebabkan tekanan rahim yang menekan usus. So ibu-ibu di luar sana disarankan untuk banyakkan minum air dan juga perbanyakkan makan buah-buahan untuk memudahkan proses pembuangan. Yang ketujuh adalah mood swing. Biasanya pada waktu ini ibu-ibu akan melalui perubahan hormon dan akan lebih sensitif pada orang sekeliling. Masa ni lah ibu akan rasa nak marah, nak menangis, nak terasa, nak merajuk. Masa ni suami kena mainkan peranan untuk memujuk isteri. Pujuk isteri, ambil hati dia supaya dia lebih ceria pada waktu ni. Yang ke-8, kerap buang air kecil. Waktu ni ibu-ibu akan rasa nak kencing je. Sikit-sikit nak pergi tandas, sikit-sikit nak pergi tandas. Tapi ini normal, jangan risau. Ini disebabkan pertambahan cecair dalam tubuh badan ibu-ibu. Okey, so disarankan ibu-ibu untuk lebihkan minum air pada waktu siang dan kurangkan minum air pada waktu malam. So ibu-ibu tak adalah kerap ke tandas pada waktu malam. Yang ke-9 adalah alahan pada bau. Pada waktu ni, hidung ibu sangat sensitif. Contohnya, makanan favourite dia laksa. Tapi bila dia mengandung, dia tak boleh bau pun laksa tu. Apatah lagi makan. Dan malahan ada yang lebih teruk, tak boleh bau suami langsung. Pada waktu ni, suami-suami kena banyak bersabar ya. Yang terakhir sekali adalah insomnia. Ada sesetengah ibu yang mengalami kesukaran untuk tidur pada waktu malam. Mandian hangat ataupun diffuser boleh membantu ibu untuk tidur lebih lena. Itulah 10 masalah yang biasa dialami oleh ibu semasa trimester pertama. Jadi ibu-ibu semua, anda tak kesorangan. Okey, untuk lebih info dan tips menarik, ibu-ibu boleh like, share dan subscribe channel kami. Bye.